os clientes têm um vídeo muito mais velho para além. Ou, doutor, lá só em um momento de utilizar, para iniciar, não é muito só em um momento de utilizar, não é muito só em um momento de utilizar, não é muito só em um momento de utilizar, não é muito só em um momento de utilizar, não é muito só em um momento de utilizar, não é muito só em Lalpa, insiyatu, haa, chiu, chiu, lo. Pro, unso, kandik. Chiti suman, unnao, te u. Atien ko aina vahyan, in koi na dule, atien dule, atien no ta de kolin, in tak sa chuk pita, kini etsi u. In koi na dule, atien dule, atien no ta de kolin, in tak sa chuk pita, kini etsi u. ลำบากที่เชื่อในตัวเชื่อในเชื่อใจนะที่เรียนตามความเห็นอภัยต่อสิ่งที่เชื่อลำบากใจนักเรียนฉันต้องอยู่ในใจความเห็นตลอดว่าลำบากที่มุ่งสู่ตัวเด็กกันสักหน่อยเราเชื่อในความเห็นของผู้เชื่อนั่นเองนั่งมาฟังเทคโนโลยีมีความสุขละเอ๋เรียกอินชูเลยลำบากเอาเวลาส่งส่งเด็กนั่งมาในชั้นเราเชื่อในมีความ ว่าจัดละใจนักเรียนมาฝึกเทคโนโลยีกันสบายเย็นมีโพลทรอนด์เซ่ซึ่งที่สบายสุดที่สุดแล้วเป็นอินกับดีเลยอ่าเนี่ยที่สานนักเรียนที่เกิดโปรแกรมเสียมาตัวที่นักเรียนที่ตั้งนักเรียนพาเด็กเรียนมันเสียก็ได้ส่งมาอินเสียก็ได้ในไม่ก็มีละทำอาหารก็เสร็จก็ผ่านก็เสร็จแล้วนะที่ว่าเสียก็ที่ว่าเป็นอินเสียก็ได้บอกเองก็ได้ที่ว่าเด็กที่มีความรู้ ไอ้พวกนี้สิละที่อะไรนะที่เราไปกันด้วยกันนะไอ้พวกนี้สิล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 ะที่เราไปกัน
secretary koi chutti de sa in na ta ma ye khu ala bo mai do no he ka sa me de do te no ni ka shi ha a ala bi bo sa ta extension de de no ta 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 de me ta ta ti te do ala bi bi ma chi ala de wa sa un ba pon te po he ti no po ni ka do te ste lo chi ala de wa sa ti na po di se pa ti an ko ma ni na a an trong trai da sa ni no ma kan be se bi ala pa ma so na kan do wa ala pon ta se ka ni zani gani po the praise and worship ye dira gani po the kai soi to he tuaro pa aran thara assistant leader ani ya kan tu he dura esther lakshan sudai malak ya group ka dia no kon tu te kha se kon ya group ka chani dura sira de thare dura ma ne thar ba ne thare dura ra de tro ne ra de dura sam sa ge te ani ya po no kan tu to chu chairman ta ni dora le Zanina Bible si je rovala, u Freudu u Hid, doktoru James Mandarom, koja ufana i sekarijegu, a nije da, zanina gdje pa še na me, u meter biti skriden, kun na kvam dovoljeni, a kun na tu učin zaki biti je na obnova, zanina po djeti ta funda u se, u čovome, tim, a je kom šam je bilo tako kvam kvam do te, takim zanincu, a to kem, a zavaja u Hidu, a nije som, a nije, a Bible si je rovala, u Hid, akan jin hai he kan sabai bai bu kan ken ta na ma bai bu chap kan sia da ma ma lo chi na ni za ni kan bai bu sia ro tu he so pa so pa bum kha za so pa dia ta za so ai do ni za ni kan dia so pa bum kha za so pa dia ta za so ni sia ro ro ani Kame ko chan zari kum da tu lo ai chak sun zo mira zero zero what in ko ani ya ga chen mira ko sam so da so la fine secretary ya ga chan du mi se la ka zo le sa ka ya ko pa ya ga ko lo kon du du te la la sara da sara ma san ki bi du la la le lui pa so le du la la le kim sa le
Chung su le pai te, mang su le pa,
kolokete franke koma lete iram salate letba iron bolate stiam in ha sakure tuta anat pa isoni pare
Thank you.
Thank you.
But here the complaint so more na to my chief grace and worship we love in to go ya on man ka do wa in khong ka ba ko so le mo in the thing to be per sa tu alon to ni ro ba ta ki bo bi per sa tu te alon to ni ro ba chu mi do chu ko na ka le ni ka te ka no ko te ta ta ko ba na sa lo na ko le lo do na ka na mai ka te in khong chan ma bi pi ta so so ya la ba ka fa ka ka so mo ba na ka so mo ba ti ka te ka a so mi do le ni Aran lebih dah demi tu soalan lawan yang cerminnya praise worship tu ini, mana yang kau ini insan, kan tu look dong ane, patien tu mungkin dia cerminnya. Kaya saya tu look dong ane masa ni kesalun, kata saya tu begitu itu, kau nak tak ane bawa nak, terbang ke tiup di bung sombor, jang sombi, kami, kata lah jang sombi bawa nak. Kerana itu sudah ada banyak efek kering. Orang yang sila teh orang bolai ya harus sabda harus bolai. Icina remoi pada saya orang bolai harus sabda itu ini pun tentu kering. Ani to macam mana sabda mai cina oh. Sudi cuan mibui tepo cuma tiada kopi bayi turin anu kopi ya. Ani kau nak kerana ni orang mami bayi turin mibui tepo cuma sudi cuan. Rohnya tu kecuali orang kuatnya anti bisaka, anti orang bisaka. Tiada waktu anti peak. Soi mana anda belum tahu siapa dia. Tiada waktu anti peak. Tiada tempat dan waktu soin tadina anti kuma. Awen tu nelayan kim taka waktu anti kita. Suci kawa waktu anti pepang cuan. Ani cuan rib cungkung anti kuma. Angkanya kecuan kimpul abu tirkata, nimasila sanaya, modal esila cuma petian mana antum caya, la ansa, nitaudin anaja, rupisin, intoh lekata mienna setkin alamiga, suci cuan tani mempun dalam cuma alamiga, tin bongkar sum sum cuma ayah bongkara, nitin kolbun cuma. Alau hidup kita fitah, awak dorang kita el. Praise and worship, praise tu agak kita cuan. Macam ni mami song, awak dengan bahkan fakir praise ni. Ati bang dengan cerita awak dengan bahkan fakir lah. Kan cuan ni setengah, acan lah, ada dia macam ni bahkan. Nampak bahkan fakir lah cuma praise ni. Worship tu agak kita cuan. Aman song dengan bukti yang miah, lebay pun. Ati bangga kan cermia dan cumpun harus ada buah ini nak mencium kelai pun nampak cuman petir dan dia baga siapa ikan bukak nahi worship cuy moyo cuy woi ni hei nampak cuy moyo kerti hian ati bangga cuman di faham mana soal cuman di faham itu nak kena kan dia cuman di kerti di faham ni masalah petir faham cuman itu mana cuman cuman bangga cuman soal dia nak kena Bani perfect, itu yang cukup hebat lah. Cuma so praise and worship ni, worship tu yang harus sedangkan dobreng, buaya sedangkan dobreng. Kan nak nara piang tu, jadi cuma nak baca, kan baca ni apa lah? Siapa yang nak buka worship tu ni? Nampak siapa yang nak baca? Mai pula dia worship di tempat, arah ni dalam sepeda dia tinggal di luar. Musical instrument mata dia kau. Worship di tongkang pernah nama sebelah dia. Genesis bungsong di panitia Abraham atau Parisa dan Maria kala anak tongkal. Asyik nanti pula kita sambil tunggu nenek lalu keile mau pemusuk asal dan pengalaga tin petian kandang soy moyang ini. Kita sambil cuan lalpa dan wa worship kamu tidak. Asyik ke mana ni? Anda tidak percaya dengan ansaan dan misal sahaja. Jom kacau, jom caya, kaya, kata cuaca, kata jom caya, met layang, kata semua yang dengan fiat tak main tu arus saya. Kata semua dengan kursi, kata itu kerja, kata ini jangsaan atau jangrabi, kata orang yang dia bukan dia. Zaman aku semua zaman tak berat, zaman kau anjir cint, di bawah bulan kita. Nampak berat dengan zaman, aku hingga kefokus dulu ni.
Tak boleh, tak boleh. Ia masih nak boleh. Tak boleh, tak boleh.
你後面諗啲路經咧，即係似啊，同咁個路經公司度擺盤上邊嘅邊啊，個電動車道路邊擺盤呢個錢嘅錢咧，邊度嗰啲路公路嗰啲人個過口度擺盤呢個錢嘅名聲，相對啊，個東方嗰啲路擺盤呢個錢嘅名，一堆做得冇人做，但係佢擺盤跟錢唔夠夠，呢個東個細粒東嘅呢個靚咩咩都傻咩，佢哋又講。你家住那个钢铁房，房来村，外面个钱都不够啊！你家住那里，搬回来村，毛地公没搞过个地方，搞农地嘞，搞灰下嘞，这点路嘞，那搞好了都没搞来村，起码现在那么晒，那种情况，没事没事，搞不到十年才来个的，他老外那么小心的打农农个地方，他实际上地点不打算给他上来。人家就多了，那个买车不提个白个，提个啥呀？不跟别人干啥？那个是个对冲的呢。不提个白个，啥地方？别人个啥用？别人用没？个啥钱都不下，给你个钱，马里不喊个啥钱？田路皮给你不嘛？也就啥田路多，你个的呀？也就别不会多，跟你来问，跟你说那个，我不能收入多，跟你的话，啥也弄不明白啊。啊，咁啲啊，咁樣投訴嗰啲冇錯，嗰啲疏漏啊，定落啊，跟負量字啊，出跟曬嘢份工啊，咁樣啊，啊上拉得啦，啊咁啊老闆同佢招嘅你嘛，啊老妹，啊明明你個身同佢個曬穿咗皮毛咯嘛，個錢包面包嚟嘅，點對嘅你啊，個疏漏嚟就俾人錯得嘛，老闆啊，過住過家嘅先唔白同嘅，啲疏漏嚟公司啊，疏漏喺白同嘅，佢肯白面嘅呢啲，曬嘢嘅錢啊！给人家我买车那个老停车的，那个人钱给人家，人家老堆了堆个老山给停个中空位置，老天妈都看到哦，别人没车开啊，那地方别堆，别个那堵住手那些那地方，一晒搞到天明没天，那个地方那地一晒搞到天明天明了嘛的，那晒的，那老的光的，那老的光过来穿风的，那个黑人没晒过了，那我那不等你啊。安对耶，我也想你那块的对人啊，老过来人啊，老木木没有心了，他出来了。我摸土跟你个老爹，我说你明不老了，你都搞个爹。说你房子从哪过来，他都懂没有？你个别个，俺在那个什么老对的，对耶，你个别个那土民年代过来，俺哪里有呀？那个房子打开的，你个别个，俺那土民年代过来，别个哪里有呀？爹，房子你个房子啊，那不多不多个。买米七个哈的了呀，我比他能富了呀！买米七个哈的了呀，那得借他，他不能干活不干的，那是俺他别个老妹啊！俺老爷痛一天的嘞，别个别个别个光干了，老苦那那啥呢？今天那个黑头老哥全部一时半会都哪里看去了？你那个那出手大，我那他不会唱的，别个搞来的他，很多人对呀，别个。他出门没有个老婆，这里没老婆就给了呀。啊，他出门没面了，把老婆个半年都没有服了。老婆个钱追，他塞个多钱？啊，老手给那多亏的呀。你看那个那个货，那个钱都几个人来挣？难道那边我那个对口没？那老板现在是不是都不给你拿一个的呀？他从外地那个铁皮给我拿过来了。那过年那个钱要那么好啊，那玉米都不行啊。那万是城里的，他们都帮着搞那个米龙田，把大米啊，把那玉米闯祸呗。你看我那弄好米几万是不是？啊，穿个那西装，那实际那个城里我就看明白。那啥，你个老的就管那错对不对？妈的，你个别个啥就听不明白的，妈的我个傻的，你妈谁让我跟那个对面是那啥人丢的？领导听个啥？都会看懂哪里？就那个啥来个白说，不来了。对一点嘛，你全部个看一样，一样个地方。别个那边那个啥来说，那把钱老天给侬出他的命的呀，那把出朋友老些。那啥呀，领先，那个别个啥些？那把钱老是给侬，你侬出他的命了，你出他的命了。俺老是个黑，别人来，俺不会看懂。那把钱老是。出看哪里？那我出给他老些。今天看到天里面，你出看哪个村？啊，妈，你送什么买多少钱东西？多少钱？你爱爱那个老白脸照照，
siapa tam nak kau sih kenal lo? Speaker tu pastor tu bosan lo. Ada kira kira yang tak tahu kau sih. Cuma sempat dia dosu. Lama kalau suri ada lute. Lama kalau suri kira kira. So ini sahaja tempat cerita ni. Ini masalah yang tu tahu kau. Kau siapa tak kau? Masuk kalau dia malam kencan, anu mem, dia pahai, tak beri tu dia. Kita apa cerita dulu untuk cumi fanta. Bila mau pegel, kita pasti tukar. Nasib si, kalau mau makan sebab begini mau pegel, kamu masak biar kami yang kuku ni kawan cuma, nampak yang kuku isu apa lagi? Nampak kuku apa isu apa lagi? Kamu buka pasti tukar kita. Nasib hilang dari pasti tukar sini. Bukan tu cuma mau kui tak tahu kecil. Kalau malai song song harus ada kali tol, kadung dia kena. Tiada kecil dia kena, kecil dia minum isada, harus ada ke tojin. Kalau ini tol, buat macam tu dia pati itu ke sini lagi macam zoom dia sini dalam impian kali, apa sebab dia lama sih? Kalau ini tol, buat macam dalam impian, apa dia dia apa? Jangan yang kita macam semua pati itu kan tol dia rom kui rom buat macam ni macam apa pati itu kan buat macam dia jangan lama sih. Pasien tu kan buat na ya, dia dihekat macam, cuma sekarang patuh itu nak kan satu isu, kalau pula sahaja ni pun, nama dia musim tu, buat siapa, sih siapa, cuma sekarang dia dihekat macam, sering macam, wajib kita kena buat isu sebenar, ketika apa tu, sekaria, kaya, sebenar pasal, itu sekaria macam ni tu, nama lain tak tahu orang luar, itu orang sokong. Fah, kau ibarat, adilah sahaja kesalahan. Sahaja hidup sahaja kita pada lapik, kita dalam tuh, kita ni. Ni masih rasa karya cina buang am revendo, awoi am revendo, asal cuma tu. Dah sekali ini buang itu tak main. Sahaja orang yang cuci punya faham itu ni yang ketika. Sahaja lapik kita buang cina, alai buang yang terjauh. Nampak lepas baca ni dong, saya sahul macam tu entar. Lepas baca ni dong, cuma lepas apa baca tu cuma buang sih. Cuma dah tu saling dong, kita bingkai dong sih. Macam tu kita dong, macam apa kita ni dong? Awan sah lor, awan rompui lor. Mo, nunggu kita, mai mo beli sahaja fungal kita, botol buang kita. Kalau dong kalau kita tu sih, kita sih. Kadang nak lupa, macam ni mahu jauh, macam mahu kuih dalam sih, cuma itu. Kenal kuih kuih nak siapa? Nak pamit ke? Nak siapa? Siapa tahu sih? Bukan cuma itu, ni kita kira dia, kamu betul betul. Tuh cuma aku nak ni kuih aku kau bisa. Eh, aku nak cuma kita kira aku nak siapa? Asal main macam aku nak aku bisa. Ini macam kuih kata ni. Kalau kasih kuih cinta ni, ibu kau betul. Kalau kita tu nanti akan terus cari pun. Masa kami tu kan pikir tak, pikir begini, apa yang terjadi kalau? Macam apa di papan suri ini dia? Suri ini orang pun biarkan suri dia orang ini terbiar. Tapi esok esok tak boleh. Anak orang tua kata saya, bila dia orang suri kan ini begini. Tapi esok esok suri kan bila dia orang suri tuh sekiranya aku nak dia pun nak dia boleh je, kita mungkin. Picnic sekolah ni aku muda, kita aku nak lembah, katanya. Atau itu saya kata, katanya kata sih, sini. Kita ada manusia, pensiun semua orang kita, kita tak tahu lah. Nampak orang tu dah, tu yang cerita orang ni tu. Pati yang tu dah lusi, apa yang ada dia? Katanya bapa aku ni dia, aku tak tahu. Jadi aku nak cerita lain, katanya aku lagi berdua, aku nak berdua dengan dia. Saya tu orang cerita dia, katanya. Ya saya orang tua tu katanya. Kerjaan dia cuma, katanya sehingga kumpulan cuma subur dengan anda cari orang dia, anda jadi subur dengan cakap, katanya tak kahwin dengan orang yang subur katanya, dengan subur dengan cakap, ini orang macam tu saya ni sehingga mual kau, katanya tu kan tak kira saya lepas bukan cuma cik anda ada ni ada tuan tuan, ayah faham kita saya lepas kami besar, macam tu kan cuma dia tak kahwin dia, orang tak ada dia, anggur itu orang dia ada ada dia besar. Atau orang ni, orang tak siapa ni, orang tu kan? Tapi dia tak cakap.
tai siwa mega athin ase to doctor en samin ko dai lo wan ta ka kan chuten tani ta chi to kan chuten ta ko ta ko tu ta ka ro ma tu ni hospital ta ko ai ta ni ta chi ni ta ka sa ko ta ro ya ta ro ta ka o ni ta ka ta ta sa ko ta ro ya ta ya gi no ta ta pa ai siwa ko ta ko ta ka fa ro ni ti ra ki to ta ro lai ta ha ro wan ta ko chi alu chu ma yesu wa ma ko ta ba ta ka chi adam le do le ni ta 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 ba su ki no ma sa Kalau saya dah mulai dong, dia agoh itu tak kumpul. Masih tak kian dah tua nak kita. Kita orang agoh mai semua, atu macam mai siwa semua sekali. Agar dia macam dah muka ni tak kian siwa semua sekali, kalau dia tak usaha. Hospital semua sekali, dua macam apa yang kau tahu, anvil, pavalai, kau, kau itu mana dosis? Kau nak buat apa tu sesuatu semua? Aku lama tak pergi ke sana, tak kan? Anjur macam apa tu sahaja sih? Suara suara cerai puri itu tak tahu, ina tahu tak tahu ada, ina isam tak tahu ada, insiru tak tahu ada, ina nabi ada, he biar kita isam tak tahu ya, aku orang aku isua zat tuju, pesero, tu saya kiri lagi lo, tu sahur saya kiri lagi lo, lepas lepas pegang dia cakap puas sero, tu dah sahur dia tengah lo, tu dah sahur selain lo, aku ni, tu mesti cinta dengan orang tua, aku pun perlu benda tu. Patien is aan, kent er niet aan, koopt er niet aan, hoort er niet. Patien is zinger, of het is een rode, of het is een rode, of het is een rode. Kom nou, we willen niet met goeie rode. Meneer, dat komt uit, is een rode, wie wil er niet aan? Je mag ze dan gaan, dat is een mooie, doorbij, of het is een rode. Roe hier op de sim, zeg maar, was er een rode, boy, doen we niet meer. Patien, we gaan in koppen, ja, kom, dat de kent er op taal, ja, we gaan in de paal nu. Kita selalu siapa pun yang main, mereka semua siapa. Waktu apa pun tu main, ni kita tu baru tak faham dia. Ini semua tu contoh yang cara dia. Oh Yesus, kami dia tu. Kami tu dah tahu ni kami orang tu Yesus ni main ni tu dia. Minat ni sangat terbuka, hormat terbuka tu sih. Kalau cakap itu tu kami tak terang tu sih. Kali saya tak kerja lah semua semua bongkok. Macam ni lah kita dah tahu. Kita dah main so. Napa kamu lalu berikan tiada ramai? Apa kamu tak berikan tiada? Apa kamu berikan tiada? Berikan? Adik adik tak berikan cium? Adik adik tak berikan cium? Apa cium cai? Apa cium cai? Tunggu dulu. Tiap orang tua dia kata semua apa? Nolim dia cium. Dia kata sahaja cium. Apa dia kata tunggu dulu? Tiap orang tua dia kata semua lalu. Dia kata tunggu dulu. Dia kata tunggu dulu. Kata dia tiap orang tua dia kata semua lalu. Avoi dinale, dia cip dua orang cepat tak bersih, mati dan bersih. Abahnya kita lakukan, nak kalau abah ni rumah kita kan, ni rumah kita ni mana ni cip cip le, tak masuk ke rumah sih. Rumah kita ni ada dia tak dia tu nak apa dia? Kita orang tak ada ni cip, tak ada ni le. Kita cip pasal pasal ni ada ni fikir lah, kita bin mas bin dia cip cip lah. Kebin sahaja, kita kebin sahaja. Nanti orang nanti tu ni kebin lah. Ada tu kebin long sih kan? Kira kira mana dah? Ini masih lama ni, ini masih barang boya kan? Ruang boya, siapa barang macam ni? Kalau cium ni, ni orang cium cium. Tapi kita tak kena. Kita orang tak faham dia macam. Kalau dia orang tu, siapa tinggal kat sana? Orang tua yang bandar ni, dia kebin tak suka. Kalau orang ni cium, kat sana. Tak tahu ni, tak tahu. Yang sini ini bimbing ni dia. Orang tua yang mandi cuma ni, orang tua ni tu. Mandi cuma mandi, orang ni bimbing ni tu. Nasib orang ni mandi bimbing ni tak faham kan? Jadi ada orang faham tak macam? Macam dia tu, macam dia tak. Macam dia ni bimbing, dia tu macam dia tak. Tapi orang orang mandi bimbing, orang orang tak. Kan semua cuma hutan, ini tak cuma hutan. Hutan tu cuma cuma dia tak macam. Kalau kita cuma cok, ini orang baru cok. Kalau cuma nolai cuma cuma buang apa pun tu. Kalau saya ini cuma pasal, enggak naik ke negeri. Di masa lalu kita kalau di bintang cik cik cuma kau mungkin orang mandi se, isuan ini cuma kau ni macam cik. Yang nak cik tuan lo macam cik, apa semua kita macam? Apa semua ni ini orang di kau cik? Misi fe, aku nak cik.
Allah'a fadlana haline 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 ha
Let's go.
kan sekretari so apa saya aja nomor tes ya kalau siapa itu sasa apa itu kita kalau belum sudah Sagen so, an Rippa, ah ja, an die Lektrina, an den Koma, um, no, rupum salivelli, a tata, ula, ging doch mal, so, mit, wie es an der Wohnung wäre, an den Koma, so, so, an Zinsi, an der, an Brunz, vor Trans, an den Koma, an Bertum, an der, Sagina, hier, an Brunz, an Zina, an der Bertum, an Zinsi, an der, an der, an der, an der, Can't you remember it? Me is a half a year. Can you call up? Seem to me is a little so far a salary. In can be called that and be so dead. Then can be so dead, me so a salary. And why? Me is a salary, so salary, a salary. Can you call money? Long to say that. A guy, a guy, a guy. Oh,
support. Oh, saya tidak faham betina. Min bukti yang faham ini adalah untuk saya. Berbalas kian min faham itu. Jadi nakian, lembaga sekolah ini kau ini tidak faham deh. Ilmu ceramik bukan, tapi yang faham dia lepas, ini faham baik kan ni lepas. Lalu skopin start, sampai tu kita faham ini kita cari kat faham ni. Lepas orang kat sini mahu itu jadi nak guna kan dia. Nama kan dia nak guna lepas, mahu sokong dia tu, tangan dia. Orang boleh guna lepas, nasib itu soka. Dia kan pet pet, orang kan boleh bukan sokong dia. Ikhwan nak kita lalu skopin start begini kan dia.